Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Nur Jazlan Mohamad memaklumkan Malaysia Airports Holding Berhad MAHB bertanggungjawab sepenuhnya termasuk semua aspek keselamatan di lapangan terbang dan polis hanya membantu. Beliau mengulas mengenai rakaman kamera litar tertutup yang dikaitkan dengan kes kematian Kim Jong Nam di KLIA2 boleh disiarkan media asing. Pihak berkuasa juga sedang menyiasat perkara berkenaan. Rakaman berdurasi 2 minit 33 saat di KLIA2 itu disiarkan sebuah syarikat penyiaran asing tular di media sosial sejak Ahad lalu. Pada 13 Februari lalu, Jong Nam dilaporkan berada di KLIA2 untuk menaiki penerbangan ke Macau apabila secara tiba-tiba seorang wanita menekuk mukanya dengan kain yang dipercayai mengandungi cecair beracun.